Okay, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, good morning semua. Hi. Okay, so hari ini kita punya kelas. Kita akan masuk kepada topik hadot si compound. Okay, so kita akan start. So, you all boleh rujuk. Untuk uh, hari ini saya guna nota kuliah yang ni, iaitu hadot si compound. Okay. Okay. Objektif untuk uh, topik hydroxy compound. Okay. Number one adalah draw the structures, classify and name the hydroxyl compound to parent chain less or equal than 10 according to the IUPAC nomenclature. Okay, okay so kalau kita tengok di situ, di, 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 di gambar tu ada menunjukkan beberapa contoh uh, apa tu bahan-bahan yang melibatkan hidroksi kompaun. Okey hidroksi ni dia punya uh, homolog series dia adalah alkohol ya. Okey. Okey seterusnya Okay, so dari segi uh, naming dia, okay, alcohol containing at least one hydroxyl group. Okay, maknanya kat sini kita akan lihat dia ada OH lah. So apa-apa group yang ada OH ni adalah hydroxyl group. Okay, so general formula for alcohol is CnH2n plus 1 OH. Okay. Jadi di sini there are two types of hydroxy compound Kita ada aliphatic alcohol okay, Aliphatic alcohol means the OH group Attached directly to the alkyl group Okay, attached directly to the alkyl group So yang ni kita panggil dia sebagai high, sorry, Aliphatic alcohol okay, Contoh CH3, CH2, uh, OH Jadi maknanya OH bonded directly to the alkyl group so this is aliphatic alcohol. Okay, aromatic alcohol means compound which contain uh, OH group in a side chain attached to an aromatic ring. Okay, ha, maknanya kalau ada benzene lah. Okay, so dia akan jadi aromatic alcohol. Now, the carbon bonded to OH okay, the carbon that bonded to the OH group okay is alpha carbon. Okay, kita kenali dia sebagai alpha carbon. So the carbon bonded to the alpha carbon is beta carbon. Okay, macam ni lah. Kita contoh kita ada satu, dua, tiga carbon. Okay, katalah carbon ni ada OH. Jadi carbon ni kita kata dia adalah alpha carbon. Okay, carbon yang sebelah dia kita panggil sebagai beta carbon. Okay, yang kita akan banyak guna adalah yang alpha carbon itu. Okay, next. Now, there are generally three classes of alcohol. Kita ada primary alcohol, secondary and tertiary alcohol. So, macam mana kita nak classify alcohol? So, kita classify alcohol ni macam kita classify haloalkane. Which is kita akan tengok the OH group tu bonded dengan carbon apa. Okay, let's say katalah macam ni kan. Kita ada carbon, carbon, carbon. Ni katalah kat sini ada OH. Now the OH group kat sini bonded dengan, okay, kalau kita tengok carbon ni, ini adalah secondary carbon. So kalau OH group attached to the secondary carbon, we call this as the secondary alcohol. Uh, maknanya dia depends kepada OH that bonded to the uh, what type of carbon lah. So, kita kena tahu macam mana kita nak classify carbon. Okay, saya tunjuklah slide macam ni. Okay, next. Okay, uh, so ini adalah beberapa contoh macam mana kita nak classify carbon. Eh, sorry, nak classify alkohol. Okay, kita ada CH3OH. Okay, ha, yang ni. Adakah dia aromatic or aliphatic? So... Sekarang ni OH bonded to the alif, uh, to the alkyl group. Okay, aliphatic uh, carbon. So yang ni adalah aliphatic alcohol. <coughs> okay, ni juga adalah aliphatic. Okay, yang kita kata aromatic ni jika OH ni attach pada carbon di mana carbon ni bonded pada uh, benzene ring. Uh, yang ni kita kata dia sebagai aromatic alcohol. So kalau kita nak classify dia punya Class of alcohol Okay, class of alcohol uh, Macam yang ni uh, Carbon ini bukan primary carbon Bukan secondary, bukan tertiary Yang ni adalah methyl So dia bukan yang primary carbon Or tertiary something else lah Sebab carbon ini pun bukan Carbon primer, secondary or tertiary Okay, tapi yang ini Carbon ini Okay, this carbon Bonded to Okay, actually this is not tertiary. Okay, this is not a tertiary alcohol. Tapi this OH group attached to this carbon. Carbon ini adalah carbon primer. So actually this is a primary. This is a primary alcohol. Okay, ni ni adalah primary alcohol. Kecuali kalaulah, eh uh, OH ni bonded dengan carbon yang warna biru ni. Okay, so kalau OH bonded dengan karbon uh, yang warna biru ni, karbon yang warna biru ni barulah kita kata dia adalah tertiary alcohol. Okay, macam nilah. C C C C ah uh, maknanya OH kat sini. Ah uh, so kalau OH kita kat sini, okay, oh this OH group bonded to the tertiary carbon. So this one we call as uh, tertiary alcohol. Okay, next. Okey, step macam mana kita nak namingkan alkohol. Okey, so simple saja sebab kalau kita ikut kepada uh, priority dari segi naming, let's say kita ada benzene, kita ada hydroxyl, maka hydroxyl akan lebih priority berbanding dengan benzene. Di maknanya parent kita adalah yang OH ni, iaitu dia akan ending dengan all. Okey, which is butanol lah. Okey, 1 2 1, 2, 3 and 4. Okay, dia punya bilangan carbon dia. So that mean dia ada 4 carbon. Okay. Okay, kenapa kita tak ambil benzin? Sebab antara benzin dan juga hydroxyl. So hydroxyl lebih priority. So this one you boleh refer balik dalam nota benzin. Eh. Dalam nota benzin ada disenaraikan Uh, Prioriti untuk kita bagi nama Maknanya jika dalam satu kompak itu Ada lebih daripada satu functional group Maka kita akan consider priority ya, Siapa yang akan jadi parent chain Okay so kita ada four carbon 1, 2, 3, 4 And then the OH group bonded to carbon number 2 Okay And then benzene di sini akan jadi substituent So bila benzene jadi substituent Namanya adalah fenil. Okey, fenil. Fenil maknanya jika benzin tu jadi substituent Okey. Jadi kita lihat dia punya nama dia. So last kali nama dia adalah uh, okey, ni merujuk kepada OH that bonded to carbon 2. Okey, uh, ini fenil, fenil bonded to carbon number 3. So the name is 3 phenyl 2 butanol. Okay, next. Okay, so sekarang ni kita kita lihat pada kita punya ni, uh, ni uh, nama ni kita ada OH and then kita ada carbon-carbon double bond. So again, OH is the priority compared to carbon-carbon double bond. Maknanya dia punya namanya akan ending dengan all. Tapi kita juga kena nyatakan Uh, dia punya position bagi carbon-carbon double bond tu Okay kita kena nyatakan position dia Jadi sekarang ini kita label dulu Dia punya uh, bilangan carbon So we have 1, 2, 3, 4, 5 Okay 1, 2, 3, 4, 5 Kenapa kita tak bilang kat sini 1, 2, 3, 4, 5 Okay this one you kena consider dia punya uh, number Ataupun turutan nombor yang terendah okay? Seperti yang kita dah belajar dalam topik Alkin yang lepas So uh, Saya terus kepada Dia punya step dia Kalau bilang kot sini lagi-lagi kecil lah Dia punya turutan nombor dia So 1, 2, 3, 4, 5 Jadi uh, substituent dia Kita ada pada carbon 3 Iaitu methyl Kita ada isopropyl Okay and then Kita ada double bond Okay now the position of OH Sentiasa kita label dia as carbon number 1 Okay jika dia cyclic So kita akan letak kedudukan OH ni pada carbon number 1 Jadi ini OH pada carbon 1 uh, Carbon-carbon double bond start pada carbon number 2 And then uh, methyl carbon number 3 And isopropyl macam bentuk piece ni kan Okay berada pada carbon 5. So, dia punya nama dia akan jadi 5. Okay, kita kena consider alfabet eh. I dulu, lepas I, M. Okay, lepas I, M. Yang cyclopentene ni adalah nama parent dia. Cyclopen ni adalah nama parent. So, pada parent chain ni, kita ada carbon-carbon double bond. Now the carbon-carbon double, the position of carbon-carbon double bond is at carbon number 2. So the name is 5 isopropyl 3 methyl 2 2 ni merujuk kepada ini. Okay 2 cyclopentin 1 uh, ol. Okay 2 cyclopentin 1 ol. Kenapa kita kena letak 1 ol ni 1 ni merujuk kepada position OH. Okay, so 5 isopropyl, 3-methyl, 2-cyclopentene, 1-ol. Okay, next. Okay, ini adalah phenol. Apa dia phenol? Phenol jika OH bonded directly to the benzene ring. So, nama keseluruhan ni namanya adalah phenol. Okay so here we count as carbon 1, carbon 2 and carbon 3 Okay so 1, 2 Okay 1, 2 So uh, etil lah Actually kita tak Kalau kita nak buat skeletal Kita tak nak buat skeletal Kita tak buat CH ni pun dah okay So dia dah melambangkan etil eh So 3 etil 2, 3 etil phenol Okay 3 ethyl phenol. Maknanya pada karbon 3 ada ethyl 2 carbon. 1 2. Okay, this one kita ada uh, phenol and bromine. So again, this one akan jadi parent chain. Phenol become parent chain. This is carbon 1, carbon 2, carbon 3 and carbon 4. So 4 bromophenol. And again this one uh, kita ada uh OH benzene so this is phenol and then this is NH2 so NH2 adalah amino so 2 amino phenol okay next we go to the physical properties of alcohol okay physical properties of alcohol ni kita akan discuss dari segi boiling point and solubility in water Okay. So, uh, we discuss about the boiling point first. So, the factor that affecting the boiling point of alcohol, we look at the type of intermolecular force. Okay, factor dia adalah intermolecular force, faktor daya tarikan antara molekul. Okay, so the types of intermolecular force exist between alcohols. Uh, number one adalah hydrogen bond and number two adalah van der Waals force. Okay, when the wall forces. Okay, jadi when, uh, apa dia hydrogen bond? Okay, kita buat revision sikit apa dia hydrogen bond. So, hydrogen bond adalah Sekejap eh hmm. Okay, saya tulis dekat sini lah Okey, hydrogen bond adalah uh, apabila apabila ada H bonded to F bonded to O ataupun bonded to N. Okey, H ni mesti uh, bonded kepada salah satu daripada tiga ini attracted to, ha uh, ni attracted to saya buat dot dot dot, attracted to F, O ataupun N. Okay, FO ataupun N molekul yang lain. Ah, uh, so di sinilah akan berlakunya hydrogen bonding. Okay, kenapa? Kerana fluorine, oksigen dan juga nitrogen ni adalah uh, spesies yang highly elektronegatif. Maksudnya dia sangat elektronegatif. Jadi bila dia sangat elektronegatif, jadi dia akan tarik elektron ke arah dia menyebabkan H ni akan jadi very passionate. dia punya, dia akan jadi sangat-sangat elektropositif lah. Jadi bila H yang sangat-sangat elektropositif ini attracted dengan F ataupun O ataupun N molekul lain, maka dia punya attraction di sini adalah attraction yang sangat kuat. So attraction ini namanya adalah hydrogen bonding. Okay. So jika tak ada hydrogen bonding, Okay, so maknanya dipentak of intermolecular force nya hanyalah van der Waals forces. So dalam van der Waals forces tu yang kita pecah kepada dua sama ada dia uh, mengalami dipole-dipole forces ataupun London forces. Okay, we have learned this in semester one. Okay, jadi untuk alkohol, alkohol maknanya kalau ada hydrogen bond, dia adalah hydrogen bond antara H dengan O lah. Uh, sebab dalam alkohol uh, tak ada nitrogen kan? Hanya ada oksigen. Okey, ada oksigen jadi hidrogen uh, bond yang terlibat adalah antara H dan juga O. Now, boiling point of alcohol is higher than the comparable mass of alkanes, haloalkanes or carbonyl compound because hydrogen bond between alcohol molecule is relatively stronger than van der Waals forces. That means kita boleh tengok contoh di sini eh. Okey dalam alkohol kita ada R, O, H. R ni adalah alkyl group. So O dan H. Jadi bila O ni attracted dengan H molekul yang lain maka di sini wujudnya hydrogen bond. Okey di mana dia punya daya tarikan dia adalah yang sangat-sangat kuat. Jadi apabila daya tarikan dia sangat-sangat kuat maka Uh, dia akan perlukan tenaga yang tinggi okay the boiling point of alcohol increases with the number of oh group okay atau kita kata polyhydrate alcohol which is organic molecule that have more than one hydroxyl group because can form more hydrogen bonding between molecule okay jadi maknanya jika jika dia punya uh, bilangan oh group tu banyak maka lagi banyaklah hydrogen bond yang dia boleh form So, bila lagi banyak hydrogen point yang dia boleh form, maka more energy is needed to overcome the forces. That's why dia punya boiling point dia jadi tinggi. Okay. Point yang ketiga, okay, boiling point of alcohol increase with the increasing relative molecular mass because the larger size, the bigger the contact surface area and the stronger van der Waals forces between alcohol molecule. Okay, let's say uh, saya ambil contoh uh, kita ada okay, kita ada satu okay, kita ada etanol kita ada ethanol kita ada propanol. Okay, kita ada ethanol kita ada propanol. Okay, ethanol ada dua karbon. Propanol ada 3 karbon. So, both ada OH maknanya kedua-dua kompon ini akan form hydrogen bonding between molecule. Jadi, bila kedua-dua kompon ni can form hydrogen bonding between the molecule, so kita tak boleh ambil kira faktor hydrogen bond lah. Sebab faktor hydrogen bond dia sama. Jadi, kita akan lihat faktor molar mass dia. Okay, molecular mass dia di mana kat sini ada 2 karbon, kat sini ada 3 karbon. Jadi the increase uh, the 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 larger the size, the bigger the contact surface area. Maknanya lagi besar saiz dia, lagi tinggi contact surface area, maka lagi kuatlah dia punya van der Waals forces. So bila van der Waals forces lagi kuat, maknanya lagi tinggilah boiling point because more energy is needed to overcome the forces. Okay, now we go to the fourth factor here. Okay, the isomeric alcohol. Isomeric alcohol means with the same molecular formula, with more branches have lower boiling point because have smaller contact surface area. Okay, contoh eh. Contoh kita ada propanol and then kita ada 2 methyl. Hmm, kita ada Ni. CH3C OH di sini Haa Okey jadi kedudukan dia ni Kedudukan dia ni Lain eh ha, Yang ni OH kat tengah Yang ni OH kat hujung Okey so bila OH kat tengah ni Dia punya contact surface area dia lebih Lebih uh, uh, lebih, lebih kecil lah berbanding dengan Yang ini Okey yang ni one, yang ni one propanol, yang ni two propanol. So two propanol ni kita nampak dia lebih banyak branch. So more branches have lower boiling point because smaller contact surface area menyebabkan kalau kita kita compare yang ini, dia punya structure dia has less contact surface area compared to this one. Okay, yang ni maknanya one one uh, propanol is higher boiling point compared to two propanol. Okay, so example, we have N butane. N butane, N ni maknanya normal butane. Kita ada propanon. Okay, propanon macam ni serak dia. Propanon C, C, C. And then kita ada double bond O. So, propanone is ketone. Eh? Yeah. Ketone with three carbons. Okay, one, two, three. Kat sini C double bond O ni adalah propanol. So, kita ada one propanol. 2,2 dimethylbutanol butanol hexanol 1,2 hexin diol. So now arrange the compound. Okay, dia dah bagi nama-nama di sini in order of increasing boiling point and explain your answer. So before we try to answer this type of question, so firstly you must draw the structural formula. Okay, kalau kita baca je macam ni kita tak kita tak berapa nampak sangat. So kita kita uh, draw dia punya structure. So N butane means normal butane maknanya dia adalah rantai luruslah CH3 CH2 CH2 CH Ini adalah N butane. So kita ada propanon. Okay ni adalah propanon. Kita ada one propanol. CH3 CH2 CH2 OH Kita ada 2 2 dimethyl butanol 2 2 dimethyl butanol 1 2 3 2 2 dimethyl So CH3 kat sini 2 2 dimethyl butanol Ok 2 2 dimethyl butanol ha, Macam ni structure dia And then kita ada hexanol. Actually one hexanol lah eh. Kita ubah, kita tambah sikit eh hexanol ni kamu letak sebagai one hexanol. Sebab kita kena tahu juga position OH tu kat mana. So kita letak sini sebagai one hexanol. Okay one hexanol, enam carbon kan? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okay so one hexanol. Jadi OH kat ujung. And then the last one is 1,2-hexane-diol. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, kita ada 2 OH group. Bonded at carbon number 1 and pada carbon number 2. Okay, now kita nak susun. Okay, kita nak susun yang mana lagi uh, tinggi dia punya uh, boiling point dia. So, kalau kita lihat di sini, okay, kita ada OH. So bila kita nampak ada OH maknanya dia boleh form hydrogen bonding. So firstly kita tanya dia boleh form hydrogen bonding ke tak? Okay maknanya sekarang ni ada okay satu dua tiga dan empat. Okay we have four structures that can form hydrogen bonding. So bila kita ada four structure that can form hydrogen bonding so we must look at the number of hydrogen bonding Okay, the number of hydrogen bonding yang boleh dibentuk oleh compound tadi. Okay, if you look at 12 uh, one two hexane diol and 1 he one hexanol, one two hexane diol has two OH group. So, bila dia ada two OH group, means, meaning that it can form more hydrogen bonding compared to one hexanol. That's why one two hexane diol higher boiling point compared to hexanol. Okay, so kat sini kita lihat kepada faktor the number of hydrogen bonding. Now we want to compare between 2,2-dimethyl butanol and hexanol. Okay, 2,2-dimethyl butanol, we have 1, 2, 3, 2,2-dimethyl buta, 2,2-dimethyl, 2,2-dimethyl. Okay, saya silap buat ni. Ada lagi satu carbon. CH2OH. 2,2 dimethyl butano 1, 2, 3, 4. 2,2 tu, Sekejap eh. 2,2 tu, tu, dimethyl should dia ada kat sini ni. 2,2 tu, tu, apa? 2,2 tu, tu, dimethyl 2,2 tu, dimethyl 1 butanol lah. Okay saya tambah nama dekat sini eh. Tutu dimetil dimethyl one butano maknanya nanti OH dia pada carbon number one lah. Okay, saya buat lain lah semua ni. Okay, saya buat lain eh. Satu, dua, tiga, empat. Pada carbon number ada so, 2 ada metil So, two, dimetil. dimethyl. Dia katalah OH kat sini. Uh, one butanol lah. So, tambah ha, dekat nama dia. tutu dimetil dimethyl one butanol. Okay, if you count the number of carbon for this structure, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 2, 2 dimethyl 1 butanol ada 6 carbon. Hexanol also has 6 carbon. 1, 2 hexanediol also has 6 carbon. Ha, jadi, ketiga-tiga structure ni ada 6 carbon. Tapi yang ni kenapa dia lagi tinggi dia punya boiling point because they are 2 hydroxyl group dia boleh form more hydrogen bonding. Okay. Now, antara 2,2-dimethyl-1-butanol dengan 1-hexanol. Okay, 1-hexanol ni dia adalah straight chain uh, molecule. Tapi 2,2-dimethyl-butanol adalah branching molecule lah. Dia bentuk, dia bercabang. So, branch akan mengurangkan contact surface area. Okay, kalau you lihat sini, 2,2 dimethylbutanol and hexanol have larger size than 1 propanol, so stronger uh, when the forces between alcohol molecule lah. Okay, ha, tapi kenapa yang 1 hexanol lebih tinggi? 1 hexanol lebih tinggi sebab dia straight chain molecule tapi yang ni dia bentuk cabang. Okay. Kenapa 1-propanol lebih rendah berbanding 2-2-dimethylbutanol? Sebab 1-propanol ada 3 karbon saja. Sedangkan tutu Diabetil 1 butano ada 6 carbon. So here we look at the size of the structure. Okay, Faktor size. Okay, jadi kalau kita lihat di sini, first kali kita lihat sama ada dia ada hydrogen bond ke tak. Jika dia ada banyak, semua ada hydrogen bond, kita akan tengok faktor kedua dia adalah the number of hydrogen bonding. Okay. Ha. Tapi sekiranya dia ada uh, yang sama, ciri-ciri sama. Uh, maksudnya dia ada hadu jembon, bilangan hadu jembon dia sama, makanya kita akan lihat kepada faktor van der Waals force dia tu. Di faktor van der Waals force ni ada tiga. Yang pertama adalah faktor size. Faktor kedua adalah faktor polarity. Dan faktor ketiga adalah faktor shape. Okay. Jadi maknanya kalau size dia sama, Maka kita akan lihat dia punya polariti. Okay, yang ni kalau kita tengok polariti memang dok kesemuanya adalah pola lah. Okay, kecuali N butin. N butin ni non pola. Ha, sebab dia non pola lah dia, dia, dia paling akhir lah sebab dia non pola. Okay, so bila dia non pola maknanya dia hanya form London forces. Okay, London forces. Jika dia pola dia akan form dipole-dipole forces which is stronger than London forces. Okay tapi sebelum kita melihat kepada polariti ni Kita akan melihat faktor size tadi itulah. That's why kita susun macam ni Maknanya kita susun size yang besar dulu Okay maknanya di sini Walaupun 1 propanol ni straight chain Tapi 22 diametri 1 butanol ni adalah branching molecule. Tapi yang ni tetap yang paling tinggi Sebab bilang, uh, dia punya size dia lebih besar Compare to 1 uh, propanol Okay Now Y propanol Uh, rendah daripada 1 propanol. Okey, propanol walaupun dia ada O tapi dia tak ada H yang bonded dengan O. That's why propanol ni cannot form hydrogen bonding. So propanol hanya boleh form dipole-dipole forces. Uh, that's why dia punya ranking dia ni uh, propanol dia adalah second last. Dan yang paling last sekali adalah butin. Butin dia adalah non-polar. So, bila non-polar, dia hanya form London forces. Okay. So, London forces adalah selemah-lemah intermolecular force lah. Okay. Jadi, susunan dia macam ni lah. Jadi, kita explain one by one. Okay. Ha, yang ni yang saya cakap tadi lah. 2,2-dimethyl butanol has more branches compared to hexanol because tutu dimethyl butanol has smaller contact surface area. Okey, ha, walaupun yang ni 6 carbon, yang ni juga 6 carbon. Okey, don't confuse with the name of the structure. Because name dia, parent dia butanol. Yang ni parent dia hexanol. Okey, ha, if you draw the structure, you can see that 2,2-dimethyl-1-butanol also has 6 carbon. Okey, Okay, this one, okay, nampak yang yang paling tinggi tadi, 12 diol has 2OH group. So, bila dia ada 2OH group, so it can form more and stronger hydrogen bonding between the molecules. Okay, don't write the how many hydrogen bond. Kita hanya cakap more je eh. Ha, jangan pergi tulis 2 ke 3 ke 4 ke tak perlu. You just write here more hydrogen bonding. Okay next, okay, next we look at the second part in physical properties which is solubility in water Okay dalam solubility in water, okay solubility in water ni kita nak tengok ability of the compound to form hydrogen bond with water Kalau dia tak boleh form hydrogen bond, bin, uh, bond with water maknanya dia memang insoluble lah in water jadi kalau kita lihat, both alcohol and water are polar molecule. Jadi bila mereka ni polar molecule maknanya alcohol ni dia boleh form hydrogen bonding uh, hydrogen bonding with water molecule. Okay, kalau cerita boiling point tadi, boiling point tu maknanya antara alcohol dan geng dia lah maksudnya yang sama. Tapi kalau kita cerita solubility in water maknanya antara alcohol dan juga water. Okay, next. Uh, okay. dekat sini dia kata alcohol with carbon 1 anti carbon 5 can form hydrogen bond with water molecule. So, maknanya dia larut lah. Uh, maknanya alcohol yang ada satu carbon apa dia? Uh, metanol. Metanol, etanol, propanol, butanol, pentanol. Can form hydrogen bond with water molecule. Okay, the solubility of alcohol decreases with increasing molar mass because the hydrophobic area becomes larger and lessen the solubility the hydroxy compound water. Sebab OH ni, dia hydrophilic area. Hydrophil, suka ke air. Ha, dia suka air. Tapi R ni, alkyl group ni, alkyl group ni adalah hydrophobic area, takut air. Jadi semakin panjang Uh, bilang uh, rantai karbon maknanya semakin banyaklah kawasan hydrophobic area. Sebab itulah dia punya solubility of alcohol decrease with the increasing molar mass because the hydrophobic area becomes larger. Uh, maknanya lagi banyak karbon, lagi dia tak suka air, lagi dia tak larut. So the solubility of alcohols with the same number of carbon atoms increases with the increasing number of hydroxyl group because more hydroxyl group in molecule, more hydrophilic area. So more soluble with water molecule. Maknanya kalau dalam itu ada ethane diol lah contoh eh. Satu, dua. Dua-dua ha, ni ada OH. So bila dua-dua ni ada OH maknanya dia jadi ethane diol lah. Okay yang OH-OH ni yang ni adalah hydrophilic area. Kawasan yang suka air. Okey, ha menyebabkan dia punya solubility dia akan bertambah lah. Okey. So, uh, kamu boleh bila dapat soalan, okay, please draw dia punya structure. Baru kita boleh nampak idea kita dapat idea macam mana nak jawab soalan itu. Okey, ha so di sini adalah contoh uh, contoh soalan yang melibatkan uh, solubility in water. Okey, dia punya so, dia punya compound dia sama macam tadi. Okey, compound dia sama macam tadi. Hmm, ha, tolong tukar kat sini lah. Ha. 2 dimethyl. Okey, kat sini dia buat 2, dimethyl propanol yang ni one propanol yang ni one two propane diol okey so propane diol means they are two oh groups yang ni ada one oh group yang ni juga ada 1 OH group. Tapi, tapi if you draw dia punya structure 2,2 dimethyl propanol. So, 2,2 dimethyl propanol pada kapan 2 ada metil, pada kapan 2 ada metil. 2,2 dimethyl propanol. 1, 2, 3, CH2, OH. Okay. Okay. Now, if you count the number of carbon, kita ada 1, 2, 3, 4, 5 carbon. Okay, so 2, 2 dimethylpropanol ni dia ada 5 carbon. Tapi yang ni ada 3 carbon saja. Yang ni ada 5 carbon. Yang ni ada 4 carbon. So, daripada uh, pentanol sampai 1,2 2 propanediol, kesemuanya ada OH group. So, bila dia ada OH group, maknanya dia boleh form hydrogen bond with water molecule. Tapi kenapa yang ni paling uh, paling tinggi? Because they are two OH group. So, they can form more hydrogen bond with water molecule compared to one propanol. Okay. Kenapa 2,2-dimethyl uh, 2, 2, 2, 2 propanol lebih rendah solubility berbanding dengan 1-propanol? Okay, this is because 2,2-dimethylpropanol has 5 carbon. So, carbon adalah, carbon dia adalah apa? Carbon okay. adalah hydrophobic area. Hydrophobic area. Hydro, hydro ni air, phobic takut. So, takut air. So, carbon hydrophobic area, kawasan takut air dia akan meningkat jika lagi banyak bilangan carbon. Okay, so uh, kita habis dah bincangkan tentang preparation. Eh sorry, uh, physical properties dalam alcohol. Okay, now we look at the preparation of alcohol and the uh, the reaction in alcohol. Jadi untuk bincangkan tentang preparation of alcohol dan juga reaction dalam alcohol, so uh, we use the mind mapping. Okay. So saya akan guna my mapping lah. Okay, jadi my mapping ni kita ada. Uh, okay, my mapping ni kamu boleh dapatkan ataupun kamu boleh buat sendirilah eh, my mapping ni. Okay, dia adalah lanjutan daripada yang kita dah pernah buat sebelum ni lah. Sebelum ni kita dah buat alkin, kita dah buat Benzine kita dah buat halu alkin. Okay, so this is the my mapping for alkohol. Okay, so alkohol ni actually dia ada sedikit perbezaan antara primary, secondary dan juga tertiary. So here saya tunjukkan contoh yang primary alkohol. Okay, saya tunjuk kat sini contoh yang primary alkohol. So kita ada kat sini adalah ethanol. Okay, sekejap eh, saya besarkan sikit. Okay, so kalau kita tengok ke kepada kita punya uh, summary ni ataupun mind mapping ni, we have one Jom ya. Okay, one, two, three, four. So, there are four uh, preparation of alcohol. So, ada dua persediaan untuk jadi alcohol. And I think, uh, yang ni kita dah pernah bincang dalam topik alkin. Yang ni dalam topik halo Alkin uh, This one dalam topik halo alken. Yang ni uh, Yang ni je yang tak eh Yang ni yang belum dibincangkan So kalau kita lihat uh, Kebanyakan reaction yang dalam my mapping ini Ada yang dah kita dah belajar Sebab dia ada dalam topik Alkin Ada dalam topik halu alkin. Uh, tapi tak apalah kita kita buat semula lah. Okay, so I hope that everybody are ready with with this mind mapping. So kalau siapa yang tiada uh, mind mapping ni, you boleh uh, boleh buat sendirilah ya. Okay, you boleh buat sendiri. So I give you time untuk buat dia punya uh, template ni, okay, draft ni. Okay so boleh buat dulu Okay siapa yang Lihat uh, siapa yang Nak guna nota Siapa yang ada nota Buku so you all boleh uh, Refer Pada slide 31 Okay slide 31 Yang ni Okay di sini ya slide Number 31 Uh, so dia ada contoh uh, my mapping. Okay yang ni untuk uh, primary and then kita ada this one for secondary and then yang di belakang dia tu adalah tertiary. So slide number 31, 32 and 33. Okay, slide 31, 32 and 33. Okay, kita ada contoh mind mapping untuk alkohol. Okay, cumanya hanya kepada reaction dalam alkohol. So, preparation dia kamu boleh tambah. Okay. Okay, so kita akan selesaikan bersama-sama. Okay, kita start dengan uh, preparation of alcohol dulu. Okay, ni kita dah belajar. So, kita dah belajar. So, tak ada masalah. Kita repeat balik je lah apa yang kita dah belajar tu. Okay. So, ready ya. Okay. Okay. So, kita tengok lah yang di sini dia hanya beri kita reagent. Okay, dia beri kita reagent yang belah kiri ni adalah preparation of alcohol. Okay, preparation of alcohol. Rina. Okay, so uh, kalau you lihat, uh, tindak balas di sini adalah, dia kata kat sini, hydrolysis. Okay, H2O, H+. Okay, H2O, H+, kita dapat alkohol. So, should be kat sini adalah daripada alkin. Okay, alcohol can be produced from alkene. So dalam alkene nanti kita belajar apabila alkene which is carbon-carbon double bond. So CH2, CH2. Kita buat hydrolysis of alkene. React dengan H2O, H+. Maka kita akan dapat alcohol. Okay. So the type of reaction here is electrophilic addition. Okay. So to label dia punya type of reaction. Okay, next. This is uh, CH2O. CH2O namanya adalah metanal. Okay, okay dapat yang ni betul -betul adalah metanal. Okay, uh, dapat kamu boleh juga lukis dalam bentuk macam ni. Dia C, double bond A. O, I kat sini H, bagaimana kat bagaimana sini bagaimana H. Bagaimana H. Bagaimana H. Bagaimana okay, bagaimana ni adalah metanal. So, reaction... Dengan metana dalam dry ether followed by hydrolysis Yang ni adalah tindak balas grignard reagent Okay, grignard maknanya sebelum ini adalah grignard reagent So grignard reagent ni kita dah belajar dalam topik halu alkin okay. so uh, dekat sini uh, kita akan nampak akan ada gabungan antara R daripada Grignard dengan metana So kalau you lihat di sini, kita hanya ada dua karbon, maknanya Grignard kita reagen kita kalau sini satu, so kita tambah lagi satu lah So macam mana formula Grignard? Grignard adalah RMGX. So kalau kita lihat di sini, maknanya ada satu karbon saja. So CH3 Mg KX adalah halogen So ni nak letak BR pun boleh You nak letak CL pun boleh Katalah saya nak letak CL Okay jadi Yang ni adalah green light reagent CH3MGCL React dengan methanol in dry ether Followed by hydrolysis Okay Maka dia akan berlaku tindak balas uh, Nucleophilic addition Okay, macam mana jadinya nucleophilic addition tu macam ni. Okay, kita ada metana tadi C, H dan juga H. Okay, dekat atas ni tadi kita ada double bond O kan. Dan yang double bond O ni kita padam and then kita add di bawah ini. So yang di bawah ini kita akan add dia dengan Okey, kita akan add dia dengan R daripada grid nut. Aa, yang ni. So, yang CH3 ni adalah yang daripada grid nut. Okey, and then bila kita follow by hydrolysis, okey, dekat sebelah O ni dia akan jadi H. Aa, macam tu. So, kita dapatlah kat sini. Di, ni dah structure dia. Okey, so CH3, CH2, OH. Okay Okey. So the type of reaction yang berlaku di sini adalah nucleophilic addition. Okay, nucleophilic addition. You can refer to the mind mapping halu alkene. Okay, next tindak balas dengan NaOH aqueous. Tindak balas dengan NaOH aqueous. Yang ini juga kita dah pernah jumpa dalam topik halu alkene di mana haloalkin react dengan NaOH okey let's see say saya ambil CH3 CH2Cl kenapa saya ambil dua karbon sebab kita nak hasil kat sini dua karbon okey ini dia punya uh, functional group okey so apabila haloalkin reacted with sodium hydroxide aqueous So dia akan berlaku substitution, penukar gantian. So the type of reaction here is nucleophilic substitution, penukar gantian nucleophile, nucleofile. Klorin akan ditukar ganti dengan OH. And the next one is a uh, reaction with lithium aluminium hydride in dry ether and followed by hydrolysis. Okey. ah this one you all tak belajar lagi iaitu tindak balas antara karboksilik asid dengan litium aluminium hadat. Litium aluminium hadat ni adalah reducing agent. Okay, reducing agent. Agent penurunan. Jadi dia akan reduce karboksilik asid menjadi alkohol, menjadi primary alkohol so kita ada CH3 C double bond O OH. ini adalah karboksilik asid so kalau kat sini dua karbon kat sini juga dua lah. Okay. so maknanya um, reactant di sini sama ada karboksilik asid so karboksilik asid tadi undergo reduction so the type of re uh, the type of reaction yang berlaku di sini adalah reduction equation jadi, carboxylic acid undergo reduction and it will produce a primary alcohol. Okey atau kita boleh guna aldehyde. Okey aldehyde uh, with two carbon ethanal CH3 C double bond O H. Okey so sama ada aldehyde ataupun ketone. Kedua-dua ni akan undergo reduction. Okay, reduction. Apa dia punya agent, uh, dia punya reducing agent ni adalah lithium aluminium hydride in dry ether followed by hydrolysis. So, kita akan dapat primary alcohol. Okay, so one, two, three, four, five lah sebenarnya. Tapi digunakan reagent yang sama. Okay, dia guna reagent yang sama, sama ada carboxylic acid undergo reduction or uh, aldehyde undergo reduction. So, both can produce a primary alcohol. Okay, uh, so yang sebelah kiri ni adalah uh, reaction, sorry, the preparation of alcohol. Okay, preparation of alcohol. Okay, now we look at the reaction dalam alkohol. Okay, yang belah kanan ni adalah tindak balas alkohol. Okay, tindak balas alkohol. Jadi, I think you can refer to slide number 31. Okay, slide number 31. Okay, the first one. Alkohol react with concentrated sulfuric acid and then kita panaskan. Okay. Okay. So this one kamu dah pernah belajar dalam topik alkin. Dalam alkin dia adalah preparation of alkin di mana alkohol uh, undergo dehydration. Okay, dia akan buat dehydration lah. Dehydration of alcohol menggunakan concentrated sulfuric acid it will produce alkin. Okay, CH2 double bond CH2. So the type of reaction here is elimination reaction. Okay, tolong record dia punya type of reaction. Baru kita tahu macam mana nak uh, we can predict dia punya produk. Okay, the next one is reaction antara alkohol dengan sodium. Sodium ni adalah alkali metal. Okay, logam alkali, alkali metal. Alkohol bersifat asid. Okey sodium ni adalah alkali metal di mana sifatnya dia adalah very strong base. Okey very strong base lah sangat-sangat berbase. Jadi tindak balas antara dua ni adalah tindak balas acid base reaction. Okey so tindak balas acid base reaction akan menghasilkan salt. Jadi produk yang kita akan dapat adalah CH3 CH2 O minus Na plus. So, kamu jangan pergi buat O bond dengan Na plus. Okay, dia macam ni. Kalau you all buat kalau you all buat macam ni. CH3 CH2 O ah, yang ni salah. You, antara O dan Na bukan covalent bond. Antara O dan Na adalah ionic bond. Jadi kita buat O minus Na plus. Kan dia punya hasil hasil buka organik ni adalah hidrogen gas akan terbebas. Okey. Yang sebab warna hijau ni adalah hasil bukan organik. Okay, next. Tindak balas antara alkohol. Okey, tindak balas antara alkohol dengan uh, karboksilik asid. Okey, tindak balas antara alkohol dengan karboksilik asid. Okey, dengan uh, kehadiran concentrated sulfuric acid. Okey, di sini. Okey, jom-jom eh. Yang atas dia tadi dia punya type of reaction dia adalah neutralization lah. Okey, yang ni adalah neutralization, penutralan. Okey, neutralization. Okey, antara alkohol dengan carboxylic acid, okey, dengan kita masukkan sedikit concentrated sulfuric acid, maka dia punya tindak balas adalah akan menghasilkan ester. Yang ni adalah esterification. Pengesteran. Okey, So, macam mana kita nak uh, predik dia punya produk. So, kita lukis dulu yang carboxylic acid ni. Okay, CH3C double bond O. Okay, double bond O. Okay, pada carboxylic acid, dia akan remove OH. Pada alkohol, dia akan remove H. Okay, alkohol. Akan remove H Di sini dia akan buang H2O Okay dia akan berlaku condensation Dia akan buang H2O Yang ni buang OH Dekat alkohol akan buang H Dan dia akan sambung O ni dengan carbon di sini Okay so I draw Gunakan color berbeza O CH2 CH3 Ha, so yang warna hijau ni adalah yang datang daripada alkohol lah Okay so it will produce ester Okay nama tindak balas dia adalah esterification ha, Type of reaction dia adalah condensation Dia akan apa tu ha, dia akan hilang air lah kat sini ha, Hasil buka organik ni adalah H2O lah H O H kat sini H hey, daripada sini Okay So kita ada tiga dah kan? Okay, next kita akan tengok reaction antara alkohol dengan PCl5. Okay, PCl5 boleh, PCl3 pun boleh ataupun dia react dengan SOCl2. SOCl2 ni namanya thionyl chloride. Okay, SOCl2 dalam pyridine. If you write SOCl2, dia mesti together dengan pyridine. Tapi kalau you nak uh, you nak tulis PCl5 ke, ha, ni tak payah pyridine lah. Sama ada PCl5 ataupun PCl3. Okay. Ha, di sini dia punya type of reaction dia adalah nucleophilic substitution di mana klorin akan akan um, akan replace OH. Okay akan replace OH. So, dia akan jadi kat sini, CH3CH2CL. Okay, CH3CH2CL. If you look at this structure, you can see that the chlorine, okay, chlorine, okay, chlorine ni uh, ganti OH. Asik. Sebab dia punya type fraction ni adalah Nucleophilic Substitution Okay, so dalam bak alkohol ni Dia punya type of reaction dia berbagai lah Macam ini elimination This one neutralization Yang ni condensation Yang ni nucleophilic substitution Okay, the next one is Reaction antara primary alcohol Dengan PCC PCC ni apa? PCC adalah pyridinium chlorochromate. Okay, pyridinium chlorochromate. Okay, dalam solvent dichloromethane. CH2, CH2 ni dichloromethane. So, PCC dalam dichloromethane. PCC dalam dichloromethane ni merupakan oxidizing agent. So, bila yang ni adalah oxidizing agent, dia punya type of reaction ni adalah oxidation. Tidak balas pengoksidaan. So apabila primary alcohol reacted with the PCC in dichloromethane, it will produce aldehyde. Okay, dia akan dapat aldehyde. Okay, macam mana nampak aldehyde? Dia C double bond O H. Ha, so kita dapat aldehyde. Tapi kalau kita uh, kita reactkan primary alcohol dengan KMnO, potassium permanganate, Acidified ha, mesti ada acid eh Acidified uh, Sorry hot Acidified potassium permanganate Yang ni pun oxidizing agent juga Tapi kalau guna KMNO4 Asid panas ni The primary alcohol will change to Carboxylic acid Okay dia akan bertukar menjadi Carboxylic acid Okay carboxylic acid Okay, next. Okay, next is a reaction antara primary alcohol dengan iodine in sodium hydroxide. Okay, tindak balai ini dia punya nama test dia adalah iodoform test. Okay, kita akan buat ni sebagai iodoform test. Iodoform test ni adalah test yang untuk menguji kehadiran methyl carbinol group. Apa dia methyl carbinol group tu? Okey, dia macam ni. Okey, kita lihat CH3, CH2OH. Okey. Okey, saya lukis sikit kat sini ya. Okey, kita ada C, C, kita ada OH kan? Carbon yang bonded dengan OH ni kita namakan dia sebagai alpha carbon. Jadi pada alpha carbon ni jika ada methyl group attached to the alpha carbon okey yang ini yang saya saya bulatkan ni yang ni saya panggil sebagai carbinol group. Okay carbinol group. Apa dia carbinol group? ka uh, alfa carbon bonded to the hidroksi Hi, Hydroxy lah oh okey alfa bonded dengan oh okey so carbino group ni adalah ch oh di mesti ada sekurang-kurangnya satu hidrogen mengapa ha, kita kata yang ini adalah carbinol group so jika ada metil yang bonded dengan carbinol group ini maka dia akan memberi ujian yang positif terhadap iodoform test sebab apa? Sebab sebab apabila dia reactkan alkohol ini dengan iodoform reagent, nanti yang methyl group ni dia akan terputus eh. Dia akan terputus. Jadi yang methyl tadi CH3 ni akan jadi CH I3. Ha. C yang CH3 tadi ni terputus dia akan form CHI3. CHI3 ni adalah uh, yellow precipitate lah mendakan yang berwarna kuning. Okey. Nah apa jadi kepada uh, alkohol tadi? So alkohol akan hilang satu carbon lah. Okey, so bila alkohol hilang satu carbon Okay, alkohol hilang satu karbon kan dia ada, tadi ada dua karbon So dah putus, so, ini adalah CHI3 iaitu yellow precipitate Okay, then uh, dekat apa nama Dekat uh, alkohol tadi ni Okey, dekat alkohol tadi ini, okay, tadi ini uh, Dia akan jadi Dia akan hilang dia punya CH3 lah Okey, dia akan hilang. Dia punya siisri. Okey, kalau you tengok dalam nota yang nota yang dalam buku tu dia tak ada, so kamu boleh tambah lah ya. Boleh tambah tindak balas dengan iodine dalam sodium hydroxide. Ha, nama eksperimen dia adalah iodoform test. Okey, dia adalah iodoform test. Okey, sudah so, hilang. Ha, dia pecah kat situ lah. CH2 OH H lah. Okay, dia, akan, uh, dia punya hasil sampingan dia adalah CHI3. Okay. okay. Next kita tengok tindak balai yang terakhir. Tindak balai yang terakhir ni adalah reaksi antara alkohol dengan concentrated HCL uh, zinc chloride. Okay. Concentrated HCL zinc chloride ni yang ni adalah Lucas Reagent. Ataupun Lucas Test. Jadi nama test dia adalah Lucas Test. Okay, nama test adalah Lucas Test. So Lucas Test dia sebenarnya adalah uh, chemical test yang kita gunakan untuk membezakan antara primary, secondary dan juga tertiary alcohol. Okey nak bezakan primary, secondary and tertiary alcohol. Jadi uh, untuk Lucas test tindak balas dia akan lebih cepat jika kita menggunakan tertiary alcohol. Okey. Dia punya susunan dia tertiary okey yang kedua adalah secondary dan yang paling lemah adalah yang primary alcohol. So primary alcohol ni boleh kata uh, dia punya observation dia untuk Lucas test ni you akan dapat cloudy solution. Okay you akan dapat cloudy solution. Okay. So we, kita akan ambil dia punya, kita akan kira dia punya masa lah maknanya kita ambil yang tertiary alcohol, kita react dengan Lucas agent. So kita kena ambil berapa lama masa yang diambil untuk dia jadi cloudy. Okay, you can see that kalau you buat experiment ini untuk tertiary alcohol, okay, the cloudy solution form is immediately. Maknanya you campur je HCl dalam tertiary alcohol, dia terus tadi cloudy. So, dia turn cloudy immediately. Okay, but if you change to the secondary alcohol, secondary alcohol, the cloudy solution will take around 5 uh, to 10 minutes. Baru dia akan tukar jadi cloudy. Dan the last one is a primary alcohol. So primary alcohol ni almost no uh, no cloudy solution. Okay, no cloudy solution form. Okay, uh, jadi we can uh, bila kita buat eksperimen Lucas test ni, we can see the difference between uh, tertiary, secondary dan juga primary alcohol. Uh, that's why uh, sebab ini primary alcohol. So So saya tak letak dia punya produk ha, Sebab dia almost tak berlaku uh, Kalau kita buat eksperimen pun Dia tak berubah okay, Boleh dikatakan dia Tidak berlaku reaction lah Okay no cloudy solution Is formed even after heating Walaupun kita dah panaskan pun Still dia kita tak nampak Kita tak dapat cloudy solution Okay so Sekarang ini kita Dah Okey, dah siap. Satu mame pink. Okey, mame pink ni adalah mame pink untuk uh, primary alcohol. Okey, kat sini adalah phenol. Okey, untuk secondary alcohol ada sedikit uh, sedikit uh, perubahan. Okey, untuk secondary alcohol. Secondary alcohol kalau dia berlaku oxidation. Okay, saya tulis kat sini lah. Okay, secondary alcohol kalau dia berlaku oxidation. Okay, oxidation ni maknanya dia react dengan KMNO4 panas ke. Dia react dengan PCC ke. Ah, tu oxidation. Okay. Jadi secondary alcohol ni apabila dia bertemu dengan oxidizing agent maka dia akan menghasilkan keton. Okey kalau primary alcohol oxidation dapat carboxylic acid. Ha, tapi kalau secondary alcohol oxidation kita akan dapat keton. Ha, tapi berbeza pula dengan tertiary alcohol. Tertiary alcohol ni kalau kita buat oxidation dia tak ada tindak balas. Okey, dia tak ada tindak balas. Maknanya tertiary alcohol uh, do not undergo oxidation. Ah, ha, kenapa dia tak boleh undergo oxidation? Okey, nak undergo oxidation, dia mesti ada sekurang-kurangnya satu hidrogen yang bonded pada alpha carbon. Okey, tengah ni alpha carbon kan? Okey, ha, jadi tertiary alcohol tak boleh undergo oxidation sebab alpha carbon dia tak ada langsung hidrogen. So macam mana dia nak mengoksidakan. Okay so dia tidak berlaku tindak balas oxidation. Okay next saya nak teruskan kepada uh, reaction dalam phenol. Okay phenol ni dia special. Sebab apa dia special? Sebab dalam phenol kita ada two functional group. Okay, kita ada hydroxyl and kita ada benzene ring. Okay. Jadi, okay, kalau dalam slide, you all boleh refer. Hmm, boleh refer mana ya? Okay, dalam slide tak ada lah. Uh, dia punya objek, uh, punya mind mapping. So, you boleh buat sendirilah. Kita ada phenol. Okay, phenol react dengan sodium hydroxide. Phenol dia bersifat asid. Okay, phenol ni bersifat asid. Sodium hidroksida ni adalah strong base So apabila phenol react dengan uh, strong base Produk yang you akan dapat adalah Okay dia macam buat neutralization lah So dia akan jadi O uh, Tidak balik, ni ada tidak balik acid base lah O minus Na plus Ha, okey O minus Na plus Cumanya yang ni dia punya hasil Sampingan dia adalah H2O Hasil buku organik dia adalah H2O Okey kedua adalah tindak balas Antara phenol dengan sodium Sodium ni adalah alkali Metal macam kita dah bincang tadi So yang ni adalah alkali metal Jadi sama juga tindak balas Dia adalah neutralization Okey neutralization Which is aa uh, Okay. So, sama juga H akan diganti oleh Na. Okay. Next, tindak balas antara phenol dengan uh, asid chloride. Okay. Phenol dengan asid chloride. So, phenol dengan asid chloride. Okay. Nak senangnya kamu salin dulu formula asid chloride. So, CH3, CH2, C double bond O. Okey, nanti kloride ni dia akan hilang. Okey, dia akan remove HCl. Jadi -L. sekarang dia akan bergabung dengan phenol. Okey, dia bergabung dengan phenol dia akan jadi O. Okey, ha macam itulah dia akan sambung. Okey, dia akan sambung antara asid kloride dengan Ni adalah asid klorat eh. COCN ni adalah asid klorat. Asid klorat ni kalau kita lukis dia punya structure dia CH3 CH2 C double bond O Cl. Ha macam tu. Jadi senanglah kita just buang Cl. Kita buang H. Maknanya ada punya asid organik dia adalah HCl lah. Okay and then kita sambung yang Uh, ada benzin ada O ni di sini. Okey. Okay next adalah tindak balas antara fenol dengan bromine water. Okey, yang ni adalah kita panggil sebagai confirmatory test. Confirmatory test of phenol. Okey, di mana apabila a uh, fenol bertindak balas dengan bromine water, produk yang dia akan dapat adalah okey yang ni maintain okey now a um, campur bromine water ni okey fino campur dengan bromine water ha dapat apa fino dengan bromine water fino dengan bromine water okey dia akan dapat Br ER kat sini pun akan tukar ganti dengan BR, yang ni pun tukar ganti dengan BR. Kita akan dapat uh, 2,4,6 tribromophenol. Okay, 2,4,6 tribromophenol, di mana dia punya byproduct dia adalah HBR lah. Sebab dia buang kat sini H kan. Okay, byproduct dia adalah HBR. Okay, and then uh, last kali adalah tindak balas dengan FECL3. Okay, tindak balas dengan FECL3 ni juga adalah uh, chemical test ataupun identification test for phenol. Okay, di mana apabila phenol react dengan ion trichloride ni, okay, dia akan dapat satu molekul yang kompleks. So, bila molekul kompleks ni kita just buat macam ni lah. Okey, dia akan masuk sini Fe Cl Okey, Fe Cl tulis lain eh. Fe Cl 3. Okey, seperti yang dalam nota kamu lah. Okey, so ini adalah reaction dalam phenol. Okey, so overall Okey, okey. Sebelum tu saya masa patah balik kepada alkohol tadi. Okey. Alkohol tadi. Jadi maknanya uh, untuk my mapping alkohol, so please separate uh, primary, secondary and to and tertiary alcohol. Okey, kita kita asing asingkanlah. Okey. Cumanya untuk yang ini, okey, kita buat tadi kan yang primary alcohol dengan Lucas test dia tak ada tindak balas. Tetapi kalau dalam tertiary alcohol, okay, saya tunjuk sikit lah. Hak yang kalau tertiary alcohol react dengan concentrated HCl tu. Okay. Yang ni Uh, C CH3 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 okay, kita si ni adalah tertiary alkohol so tertiary alkohol ni kalau dia react dengan zinc eh sorry sorry HCl dalam zinc chloride concentrated HCl dalam zinc chloride Okay, concentrated ACL dalam zinc chloride. Ha, Lucas test lah. Okey nanti. Eh kenapa saya letak kat sini klorin? Sorry, sorry, sorry. Tertiary alcohol. Okey tertiary alcohol react dengan Luke, uh, Lucas reagent Iaitu concentrated HCL dalam zinc chloride Maka OH ni Akan ditukar ganti dengan CL Okay Okay dia akan dapat macam ni Macam yang saya tersilap lukis tadi tu Okay kat sini ada CL so CL akan Tukar ganti akan uh, Menggantikan OH ha, Dia berlaku dia punya type fraction dia adalah Nucleophilic substitution juga Ah, tapi yang apa Lucas reagen ni, dia uh, akan, re akan React dengan cepatnya untuk tertiary alkohol. Tapi secondary alkohol akan ambil masa sikit Ah, tapi kalau primary alkohol ni dia tak ada tindak balas. Even kita panaskan pun dia still tak ada tindak balas. Jadi maknanya Lucas test ini adalah satu test di mana kita boleh uh, differentiate antara primary, secondary dan juga tertiary alkohol. Okay? Ha, begitu juga dengan uh, oxidation. Okey, oxidation dalam alkohol. Okey, oxidation dalam alkohol, kalau kita ambil primary alkohol, kita buat oxidation, kita akan dapat carboxylic acid. Tapi kalau kita guna secondary alkohol, buat oxidation, kita akan dapat keton. Ha, but for tertiary alkohol, kita buat oxidation, kat sini tiada tindak balas, so no reaction. Ha jadi uh, ini pun dapat membezakan antara primary, secondary dan juga tertiary alkohol. Tapi uh, dalam makmal kita akan buat Lucas test lah. okay? Lucas test di mana Ethan cloudy dia punya observation dia. So secara keseluruhan kita dah discuss tentang preparation of alcohol, reaction dalam alkohol dan juga chemical test dalam topik alkohol dan juga phenol. okay? so phenol yang uh, dua yang di bawah ni yang saya sekelkan ini, yang ni adalah bromine water test. Okay, bromine, bromine water test for phenol. Bromine water test for phenol ataupun kadang-kadang digunakan confirmatory test for phenol. Okay, dan yang kedua yang saya sekel di sini, yang ni adalah Tindak balas, dengan, uh, okay. tindak balas antara phenol dengan FECL3. Okey, tindak balas antara phenol dengan FECL3. Okey, yang ni kita panggil sebagai uh, phenol can form berbagai react with ion 3 chloride. Okey, ion 3, ion 3, Iron, lepas tu kurungan 3, okey kloride. Okay, ha, yang ni pun identification test for phenol juga. So, ada dua lah identification test. Satu adalah uh, bromine water test. Yang kedua adalah uh, tindak balas dengan FECL3. Okay. Dalam alkohol tadi, yang chemical test ada ada ini, iodiform test. Kita ada Lucas test Dan kita ada Oxidation test Cuma oxidation test ni kita kena panaskan lah Okay kita tak akan dapat dia punya result dia Serta merta Okay So far uh, Kita Okay ni adalah mind mapping eh Mind mapping so hopefully you can complete Your mind mapping okay, but, uh, Tolong completekan. Cumanya nanti kamu buat balik untuk uh, Secondary dan juga tertiary lah uh, Barulah kita nampak dia lebih jelas Okay ni final Okay saya kembali kepada Nota tadi Okay dalam Nota ni Apa yang kita bincangkan tadi semuanya Ada dalam ni Okay uh, ini semuanya kita dah bincangkan dan saya dah jadikan dia dalam bentuk mind mapping. Okey, yang grid nut ni, okey, yang grid nut ni kita uh, you all boleh sambung dalam topik halo Sebab grid nut dia akan datang daripada halo CH3, CH2, Cl. Okey, so daripada sini react dengan magnesium dalam dry ether dia akan dapat Grignard reagent. Grignard reagent, nampak? Dia akan masukkan magnesium di antara uh, klorin dan juga uh, alkyl group. Okay. So, ini adalah tindak balas Grignard reagent. Okay, actually uh, my mapping Grignard reagent ini kita dah masukkan dalam topik halo alkin. Okay. So, ini yang kita semua kita dah bincangkan tadi. Ini semua kita dah bincangkan tadi. Cumanya yang ni aa, dalam bentuk uh, slide dan juga cerita satu persatu lah. Okay. So, tadi kita dah kita dah summarize kan menggunakan mind mapping. Okay. Ha, inilah yang saya maksudkan tadi. Okay. Ha, saya tunjuk balik dari segi gambar. Okay. Untuk identification test tadi yang saya sebut idoform test tadi tu methyl carbinol group tu. Okey, dia punya observation dia kita akan dapat the formation of yellow precipitate. Yang ni dah rupa dia. Okey, ni dah rupa dia apabila kita reactkan uh, kita reactkan alkohol dengan iodin dalam sodium hydroxide. Itu kita buat iodoform test. So remember that iodoform test ni kita hanya detect methyl carbinol group. Okey, maknanya carbinol group yang ni Ha, jika ada metil. Ha ni kan metil. Jika ada metil bonded to the carbonyl group, maka dia akan positif dengan iodoform test. Sama juga yang ni. Okey, kita ada C kan. Ini alpha carbon. Okey, pada alpha carbon ni ada metil. Ha, ah, nampak je ada metil bonded pada alpha carbon ataupun kita kata carbonyl group ni, carbonyl group ni dia macam ni, carbonyl group ni dia mesti ada Uh, pada alpha carbon tu dia mesti ada CH. CH, lepas tu baru OH. Dia mesti ada sekurang-kurangnya satu hidrogen. That's why iodoform test ni dia negatif dengan yang ni. Okay. CH3. CH3 kat sini OH. So kat sini alpha carbon. Okay, walaupun uh, ni alpha carbon, Walaupun dia ada metil pada alpha carbon, tapi ini bukan karbinol. Karbinol dia mesti ada sekurang-kurangnya satu hidrogen. Ha, baru dia boleh positif dengan iodoform test. Okey, result dia kita akan dapat yellow precipitate. Okey, apa yang memberi warna yellow precipitate ini adalah formation of CHI3. Okey, normally dalam equation kita akan buat anak panah turun bawah lah. So, anak panah turun bawah menunjukkan ada yang mendakan, Yang ni yellow precipitate. mendakan kuning. Nah, seperti dalam gambar. Okay. Okay. This one nanti. Uh okay. Yang ni adalah reaction dalam phenol. Yang tadi tu bromine water test tu. Okay. Bromine water test di mana kita ambil phenol react dengan bromine water. So kita akan dapat 2, 4, 6 Okay nama dia 2, 4, 6 Try Bromo Phenol Okay nama dia 2, 4, 6 Try Bromo Phenol di mana Bromine akan tukar ganti Dengan hidrogen pada tiga tempat Okay pada kedudukan 2, 4 dan 6 Jadi pemerhatian kita akan dapat kita terjadinya white precipitate. Okay, white precipitate form. To produce white precipitate. Okay. Okay, and this one adalah identification test menggunakan iron trichloride. Okay, so observation dia, you akan dapat warna purple. Okay, the purple complex. The phenol form purple complex when react with iron trichloride. Ah, ha, inilah dia punya Uh, warna purple yang terhasil tu Okay uh, so that's why uh, Reaction dengan phenol dengan yang ni Dipanggil dikenali sebagai Identification test for phenol Maknanya kalau kita Test pakai benda lain tak jadilah macam ni Dia hanya spesifik kepada Phenol Okay uh, Okay di sini adalah Perbezaan reaction dalam Alkohol dan juga phenol Okay, walaupun dia ni dua beradik, alkohol dengan fenol ni dua beradik, tapi fenol ni dia ada tambahan benzin ring tu. Dia ada benzin ring yang bonded dengan OH. Okay, sebab tu sifat-sifat dia berbeza lah. Okay, maknanya di sini uh, apabila reaction dengan uh, sodium, sodium ni adalah alkali metal. Ni alkali metal. So alkaline metal ni dia very strong base. Okay, very strong base. Sodium hydroxide hanyalah strong base. Jadi maknanya kalau kita nak lihat dari segi basicity, sodium lagi berbase daripada sodium hydroxide. Yang ni uh, dia nak balas dengan acetic acid. Okay, acetic acid ni adalah weak acid. Okay, uh, so kita lihatlah apa yang positif dengan alkohol ada yang dua-dua positif, ada yang satu positif, satu negatif, ada yang satu negatif, satu lagi positif. Okey, ini adalah dia punya summary dia lah. Okey, so untuk itu... Dengan uh, tentang alkohol Okay So kita akan end kelas kita untuk untuk hari untuk uh, perbincangan kita pada pagi ini. Okey, sekian. Assalamualaikum.